Kita kembali dengan Sesi Tengah Padang. Mohon maaf sebentar dia Abang Jeb. Break sekejap untuk lunch. Lunch disediakan oleh Urusan Kejohanan. Terima kasih. Terima kasih yang hantar lunch. Terbaba. Oh. Bali. Oh, dah ada orang tegur. Sengap je kan. Cepat-cepat kita makan. Telan-telan. Supaya dapat semua masing-masing yang dapat ulasan di setiap lawanan. Dengan pasukan Aceh sedang meneroli dengan dua try buat kali ini. Try hasil-hasil daripada larian pemain utama mereka, Ramdan Atika. Dan tambahan dua mata dari main majlis nombor tiga, iaitu Putra Rian Adha untuk Aceh. Dan kalau Hulis All Boys masih lagi struggle dengan permainan mereka di separuh masa ataupun permainan kedua mereka, tewas di perlawanan pertama. Minum dulu host, nanti sembuh keluar nasi. Ah, itulah tak apalah, saya ni Abang Jeb tak boleh nak duduk diam. Asal Abang Jeb diam, dia semua orang adalah yang suruh Abang Jeb cakap. Kadang-kadang gitulah, tak apalah. Kita makan sikit-sikit je. Cukupkan syarat. It's okay, no worries. Ke sebelah kiri, masuk kembali Aceh Rugby pada Eki Safrina Chania. Ah, terlepas pula senyum beliau. Bola keluar daripada genggaman. Balik skram kawan di tengah padang untuk Deru Hulis. Kali pertama memegang bola dari separuh masa pertama ini. Mana skram halfnya? Semangat sikit, semangat sikit. Daripada Muhammad Adi Aiman memegang bola. Baik, kali ini skram Hulis terus saja dipegang oleh skram half Aceh Rugby. Terus saja pressure. Mereka mencari kemenangan yang pertama. Mereka juga tewas di perlawanan pertama. Dah dimenangkan oleh pengadil. Tamat separuh masa pertama. 12-0 milik Rugby Aceh. Cuaca agak merisaukan di Seremban ini. Ada dengar cerita geng-geng Senawang dah hujan. So, kita mohon bantuan daripada geng-geng Senawang untuk tahan hujan tu sampai ke sana je, supaya tak sampai ke padang majlis pada hari Seremban ni. Kan kita berharapkan aksi yang baik ataupun aksi yang smooth dan lancar sehingga ke petang nanti. Dia tak banyak perlawanan, dalam 5-6 perlawanan saja selepas ini. Untuk hari pertama, hari grouping untuk pasukan-pasukan bawah 21 lelaki dan juga wanita, dan juga open kategori. Ada kita kategori, tiga kategori yang pertandingkan untuk Carnival Cuanan Rugby International NS Premier Sevens Invitation 2024 ini. Tahniah kepada penganjuran, awesome penganjuran. Petang memang hujan, tapi itulah, kita tahu petang hujan, tapi tolonglah geng-geng Seremban 2 pun tolong tahan hujan ni. Alamak, dah terkena sikit dah, tempias-tempias. Dapat tempias-tempias tak apa. Dapat tempias-tempias tak apa. Jangan main dia. Sebab padang pada terbuka ni dengan kemah-kemah di tengah padang. Harap banyak yang mendoakan hujan tu tak turun ke sini. Tadi dia dah bagi intro sikit, nipis-nipis. Bali ke tengah padang untuk Rugby Aceh. Dah cukup cakap-cakap, kembali kita kepada tengah padang. Sepak mula Rugby Aceh terus ditangkap. Main 38 kalau tak saya. Dia ada score try dekat first game lagi lawan NS Tech. Terkejut semua orang. Badan besar tapi laju gila. Dia break lah 30 meter itu. Hulis All Boys, tak ada pula nama dia dalam pendaftaran. Ini jersey nombor 38 ke dia tukar last minute? Siapa yang kenal, adakah beliau Nasrik Naif? Kalau ya, bagi tahu. Kalau bukan pun bagi tahu siapa namanya.
Sebab yang hanya di registration ada nombor 18 dan nombor 28. Nombor 38 tak ada. Bali sebelah kanan. Dari main nombor 19, Muhammad Fakrullah bin Hafizamuddin. Bukan, bukan ya. Siapa namanya? Maybe tu Abang Benjab. Lebarkan sebelah kiri baik daripada Muhammad Iqbal Mad Rashid. Bali turnover kepada Syirabi, dilebarkan terus oleh Dila Alolia ke bahagian hujung dan terjunan untuk try yang ketiga daripada Aceh Rugby. Baik. Simple game plan je. Diorang ni badan keras-keras tu. Dengarnya. Sekejap Abang Jek tanya. Ya. Saja Abang Jeb borak-borak dengan manager pasukan Rugby Aceh. Beliau baru saja berkongsi bahawa pasukan telah tubuhkan pada 2018. Baru sangat. Kalau ikut 2018, kebetulan dia orang ada program gym katanya. Bukan geng-geng askar ataupun polis. Orang-orang pekerja-pekerja harian biasa macam most of the players kat Malaysia juga. Yang klub-klub yang mereka sertai. Tapi daripada badan dia tu tengok nombor satu ni. Oh elah, ketat semacam. Asyik baik dia punya knowledge of rugby dia mungkin masih 60% lagi rugby Aceh. Kalau dia orang 80%, 90% banyak team yang tak dapat nak melayan rugby Aceh. But satu ketika mungkin mereka akan improve ke tahap yang sangat membanggakan. Mereka telah pun beraksi di minggu lepas di kejohanan Perlis Royal Sevens. Kali ini menyambung set mereka di International NS Premier Sevens. Dan kemudian mereka akan menuju ke Lembah Kelang. Ada friendly dengan Cobra katanya. Awesome kan? Padu. Seterusnya try daripada pelari jersey nombor 11. Muhammad Jilal Syaputra. Hari tu kat Perlis tak ganas macam ni. Ah, cepat dia orang pick up. Yes, another big obstacles dekat Indonesia ialah game time. Itulah yang dilakukan oleh DKI Jakarta. Itulah yang dilakukan oleh Rugby Aceh. Mereka sudah mula memilih Malaysia sebagai lokasi untuk mendapatkan game time. Macam pasukan wanita Malaysia 10 tahun lepas terpaksa travel ke Singapura, terpaksa travel ke Thailand untuk mendapatkan game time sebab kurang sangat pasukan-pasukan wanita ketika itu. Samalah dengan Aceh Rugby, kurang pasukan-pasukan rugby lelaki yang high-high level. So mereka menggunakan kesempatan ini, mungkin ada fund dalam akaun mereka menggunakan peluang dengan tournament-tournament yang banyak di seluruh negara untuk memilih mana satu tournament. Seronok kan kita dengar cerita dia. Awesome. Dan menjadi mangsa setakat ini ialah Hulis Rugby 24-0 milik Aceh Rugby. Abang Jen nak minta lah baju dia selai. Tak pun nak beli lah kan. Baju dia selai bukan senang nak dapat Aceh Rugby.
Balik beraksi di hujung padang. Sebelah kiri. Masuk ke dalam. Kecil tetapi berbisa. Dila Aulia Akbar. Hai, loba. Siap dia lompat. Untuk melakukan try tambahan. Lima lagi mata untuk Rabi Aceh. Dan conversion tambahan dua lagi mata. Daripada Putra Rian Adaha. Tenang-tenang, kita telah memasuki jam 2 suku petang di pada rugby Majlis Bandaraya Seremban. Alhamdulillah semuanya baik-baik saja. Doa-doa daripada anda selama ni untuk memastikan kejohanan berjalan lancar. Begitu ramai orang yang bekerja untuk kejohanan ini. Khususnya daripada all the crews daripada Negeri Sembilan Rugby Union ataupun Kesatuan Rugby Negeri Sembilan bertungkus lumus menyiapkan padang, menyiapkan organisasi tournament, menyiapkan segala jenis persediaan, referee, live streaming, teams, jemputan, surat menyurat, segala-galanya. Siap ada LCD besarnya skoline kat tepi tu. Jika anda datang-datang anda nampaklah LCD itu besar betul. Tertulis untuk tatapan semua dengan kemah-kemah disusun begitu baik. Dan jualan-jualan makanan, merchandise dan juga barangan rugby, raga distrik ada di padang. Jika anda nak cari barang-barang keperluan rugby, boleh turun ke sini. Selama dua hari ini raga distrik ada membuat jualan-jualan barangan-barangan rugby di